Udah deh. Okey. Boleh. Okey. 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 A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita mulakan tuan sekalian pagi ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qad rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'anal 'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan sekalian bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menyambung siri tadabbur surah Yasin kita. Dan ahlan wa sahlan juga pada warga yang berada di Zoom, di online. Ahlan wa sahlan, terima kasih kerana sudi menghadirkan diri walaupun secara atas talian. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian sama ada secara fizikal ke ataupun online ke, kita diberkati mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Baik tuan-tuan sekalian, tanpa membuang masa sebab masa kita pun ada 1 jam setengah saja untuk kita tadabbur pada hari ini. Hari ini kita akan sambung tuan-tuan sekalian pada ayat yang ke-49, betul? Kan? Kita akan sambung ayat yang ke-49 surah Yasin. Setelah tuan-tuan sekalian minggu-minggu sebelum ni kita dah berbincang berkenaan dengan beberapa ayat yang sangat penting juga dalam surah Yasin ni, iaitu Allah Subhanahu wa taala menceritakan berkenaan dengan sikap degil ataupun sikap ego yang ada pada orang-orang Quraisy di Mekah. Sebab apa tuan-tuan sekalian, setelah Allah Subhanahu wa taala mendatangkan beberapa bentuk ataupun subjek ataupun modul untuk mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, datang daripada modul Quran, subjek kisah-kisah Al-Quran, termasuk juga subjek berkenaan dengan alam sekeliling kita, fenomena-fenomena alam. Tapi apa yang berlaku tuan-tuan sekalian adalah setelah 3 modul ini dibentangkan, yang berlaku mereka masih lagi degil. Mereka masih lagi tak nak ambil at least satu pengajaran pun daripada apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Tak ada satu pun yang terkesan pada hati mereka. Sebab tu Allah sebut dalam ayat ke-46, wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Tak ada satu ayat pun yang terkesan dekat hati mereka tuan-tuan sekalian. Tak ada satu benda pun yang terkesan dekat hati mereka. Melainkan mereka menjadi orang-orang yang mu'ridin. Mereka menjadi orang yang apa? Yang berpaling daripada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah pun nak uji sama ada mereka ni dahlah agama tak ada. Sebab 3 petunjuk tadi diabaikan begitu saja. Kan? So nilai keagamaan pun dah hilang sebab Quran tak nak ambil, sejarah Quran pun tak nak ambil, alam sekeliling pun tak nak ambil. Maka apa yang tinggal? Allah nak uji yang paling terakhir, kemanusiaan. Bila keagamaan sudah tidak ada, yang berbaki pada manusia adalah apa tuan-tuan sekalian? Kemanusiaan. Betul tak tuan-tuan sekalian? Kan hari ni ada orang yang tak beragama Islam tapi kita kata baiklah orang ni. Kan? Dia tak beragama Islam pun tuan-tuan sekalian, dia tak solat macam kita, dia tak puasa macam kita time Ramadan. Dia tak menunaikan zakat macam kita. Tapi kita tengok dia baik, cakap lembut tuan-tuan sekalian, tak mencarut kan. Dia cakap pun tuan-tuan sekalian tak pernah mengumpat orang, tak pernah cerita buruk pasal orang. Nampak baik.
So daripada mana kebaikan tu datang tuan-tuan sekalian? Yang berbaki kalau tak ada agama, yang berbaki pada manusianya adalah kemanusiaan. Kemanusiaan. Maka bila agama dah tak ada pada orang kafir Quraisy kat Mekah ni tuan-tuan sekalian, ayat 47 Allah nak uji kemanusiaan mereka. Ada ketidak berbaki kemanusiaan dalam diri mereka. Sebab tu Allah perintahkan mereka untuk melakukan apa? Infak. Anfiqu mimma razaqakumullah. Infak sikit harta yang telah aku rezekikan kepada kamu. Sebab agama kamu dah tolak. Sekarang ni aku nak tengok ada tak sekecil-kecil kebaikan lagi iaitu kemanusiaan tinggal pada kamu. So bila Allah perintahkan mereka untuk infakkan tuan-tuan sekalian, apa yang mereka respon? Mereka kata apa tuan-tuan sekalian? Dia kata kalau kamu, sebab dengan infak tu nak buat makan lah. Lepas tu dia kata apa tuan-tuan sekalian? Bukankah kalau orang miskin ni, kalau mereka beriman kepada Allah, yang boleh bagi makan kat mereka tu kan Allah. Kenapa nak kena minta dengan kami? Oh, sombong. Dia punya respon tuan-tuan sekalian. Kan? Maksudnya apa tuan-tuan sekalian? Orang ni teruk sangat keadaan dia sebab agama tak ada, ditambah kemanusiaan pun dah hilang dalam diri mereka. So dah tak ada apa-apa lagi yang berbaki dalam diri mereka melainkan keegoan, kesombongan. Tak ada dah berbaki tuan-tuan sekalian. Maka ayat 48 tuan-tuan sekalian tanda kedegilan mereka. Mereka bertanya kepada Rasulullah berkenaan dengan bila hari kiamat yang kamu kata betul tu? Bila hari yang dijanjikan kalau kamu orang yang benar? Bila hari yang dijanjikan tu ya Rasulullah? Kamu kata kamu ni orang betul kan? Cuba kau habaq dekat kami, bagi tahu dekat kami, bilakah kiamat yang kamu duk sebut-sebutkan ni? Mata hadzal wa'ad? Bilakah hari kiamat tersebut? Nabi boleh jawab tak tuan-tuan sekalian? Nabi boleh beritahu tak bila tarikh berlaku kiamat? Tak, Nabi pun tak tahu. Sebab kiamat kan saya pernah sebut pada kuliah sebelum ni, kiamat ini juga merupakan salah satu daripada rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Saya sebut dah kan ada 5 rahsia Tuhan yang tidak pernah diketahui oleh manusia, hanya Allah je boleh tahu tentang perkara tersebut, dan salah satu daripada 5 ni tuan-tuan sekalian adalah as-saa'ah. Bilakah berlaku hari kiamat? Sebab tu bila dia tanya kepada Rasulullah, bilakah hari yang dijanjikan ini kalau kamu orang yang benar? Rasulullah tak boleh jawab. Rasulullah paling tinggi boleh jawab dalam surah Al-Mulk yang kita baca tu, qala innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirum mubin. Kan? Sama je persoalan dalam surah Al-Mulk tu. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin qul innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirum mubin. So Nabi pun sebut ilmu itu hanya datang dari sisi Allah sahaja. Aku cumalah penyampai amaran dan pemberi peringatan saja. Itu je tugas aku. Bila kiamat ni aku tak ada ilmu tentang dia. So tuan-puan sekalian, dalam ayat 48 ditanyalah soalan yang agak nakal tu, tuan-puan sekalian, daripada pihak mereka. Tapi ayat 49 yang kita nak bincang pada hari ini. Okey, seperti biasa kita mulakan dengan isti'adah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 49 Allah sebut, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhu wa hum yakhissimun. So Allah pun menyebutkan tuan-puan sekalian, okey, kalau tengok dalam surah Al-Mulk, Nabi sebut ilmu itu datang dari sisi Allah kan? Itu jawapan Nabi. Tapi kali ini Allah minta Nabi jawab, oh kamu nak tahu ya bila berlaku kiamat? Aku tak nak cerita tentang bila dari sudut tarikh. Tapi aku cerita kalau benda tu berlaku, itu tanda kiamat sudah berlaku. Faham tak? So, dia tanya bila berlaku kiamat. Okey, aku jawab soalan itu dengan cara, kalau kau jumpa je peristiwa ni berlaku ataupun keadaan ini berlaku, kiamat dah tu. So itulah, apabila benda ini berlaku, maka kiamatlah tu. So apakah dia tuan-puan sekalian? Mereka tidak menunggu melainkan satu pekikan dengan secara mengejut akan membinasakan mereka semasa mereka dalam keadaan leka, bertengkar, merundingkan urusan dunia masing-masing. So Allah kata apa tuan-puan sekalian? Bilakah tanda berlaku kiamat? Antaranya apa? Berlakunya sayhatan wahidatan. Berlaku satu letusan suara yang sangat kuat. Ataupun satu pekikan suara yang sangat kuat. Dan tuan-puan sekalian, dalam ayat ni Allah sebutkan berapa kali pekik yang akan berlaku. Dalam ayat ni Allah sebut berapa kali tuan-puan sekalian? Untuk hancurkan semua, untuk binasakan semua. Wahidatan. Sayhah tu sendiri tuan-puan sekalian, kalau tanpa wahidah sekalipun, kalau tak ada perkataan wahidah tu, sayhatan itu sendiri sudah bermaksud satu pekikan tuan-puan sekalian. Tanpa ada wahidah pun dah maksudnya satu pekikan. Tapi bila Allah letakkan sayhatan, satu pekikan, tambah lagi satu lagi wahidatan, maksudnya memang Allah nak highlightkan betul-betul.
Bukan banyak kali, tapi sekali cukup. Sekali tu betul-betul Allah nak highlightkan tuan-tuan sekalian. Satu. Sekali, satu tu betul-betul Allah nak highlightkan. Sebab tu Allah perlu jelaskan wahidatan tu. Walaupun tanpa wahidatan dah cukup dah menggambarkan makna satu tu, tapi letak wahidatan memang Allah nak highlightkan betul satu. Maksudnya apa? Segala makhluk-makhluk yang ada kat dunia dan segala ciptaan Allah yang berasal nama makhluk saja, termasuklah malaikat ke apa tuan-tuan sekalian, Allah kata bila berlakunya sangkakala. Sebab itulah sayhatan wahidatan ini, para ulama tafsir mentafsirkan sayhatan wahidatan ini merujuk kepada sangkakala yang pertama. Sangkakala yang pertama. Dan tuan-tuan sekalian, untuk makluman, sayhatan wahidatan dalam surah Yasin ni, pada ayat 49, ini kita telah jumpa kali yang kedua. Perkataan sayhatan wahidatan ni, ini adalah kali kedua kita jumpa disturb ataupun terma ini. Sayhatan wahidatan. Kali pertama kita jumpa pada ayat yang sekejap saya cari Kali pertama kita jumpa pada ayat 29 surah Yasin. Okay, kali pertama kita jumpa sayhatan wahidatan. Okay, kali pertama pada ayat 29. Tapi Allah sebut selepas itu faizahum khamidun. Kan? Faizahum khamidun. Okay. So tapi kali ini Allah sebut ta'khudhuhum wa hum yakhisimun. Beza dekat hujung je tuan-tuan sekalian. Tapi yang samanya adalah pada perkataan sayhatan wahidatan. So, tapi nak kata ni tuan-tuan sekalian, ayat 29 dengan ayat 40 berapa tadi? 49. Kedua-dua ayat ini bila Allah sebut sayhatan wahidatan, dia merujuk kepada sangkakala yang pertama. The first blow. Sangkakala yang pertama. Sebab total sangkakala tuan-tuan sekalian ada berapa? Total sangkakala. Berapa kali yang akan berlaku sangkakala? 2 kali. Sebab ada orang, tuan-tuan sekalian, dia jumpa perkataan sayhatan wahidatan ni berulang kali. Sebab tuan-tuan sekalian, total dalam surah Yasin ni saja akan ada 3 kali perkataan sayhatan wahidatan ini diulang. Kali pertama dekat 29 tadi tu, kali kedua dekat ayat 49 ni tuan-tuan sekalian, tak lama lagi bila kita sampai pada ayat yang ke-53, kita jumpa sekali lagi perkataan sayhatan wahidatan. Jadi ada orang yang tak cermat tuan-tuan sekalian, bila tanya kepada dia berapa sangkakala yang akan berlaku semuanya sekali, dia kata 3. Sebab ada 3 kali sayhatan wahidatan dalam surah Yasin. Salah tu. Salah. Sebab 29 dengan ayat 49 tadi tu tuan-tuan sekalian, bila Allah sebut sayhatan wahidatan itu merujuk kepada sangkakala pertama. So 29 dengan 49 tu sama. Sama je. Dia merujuk kepada sangkakala yang pertama. Tapi ada pun ayat 53 yang bakal kita bincang lepas ni, dia tak rujuk dah sangkakala yang pertama. Dia rujuk sangkakala yang kedua. Sebab idea ayat 53 adalah bila berlaku sayhatan wahidatan, fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Semua akan bangkit dan akan datang beramai-ramai hadir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So maksudnya apa? Kebangkitan semula. Kan? Berlakunya kebangkitan semula. So kebangkitan semula tak akan berlaku dekat sangkakala yang pertama. Kebangkitan semula hanya akan berlaku bila sangkakala yang kedua. So idea yang pertamanya adalah destruction, total destruction. Dia kehancuran total. Semua makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk siapa? Termasuklah para malaikat. Maksudnya the first blow ni bila berlaku tuan-tuan sekalian, semua hamba-hamba Allah, semua makhluk Allah, semua akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya sekali. Cuma tuan-tuan sekalian, ustaz, malaikat pun sekali ke? Malaikat sekali. Pun turut akan dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma ada khilaf lah tuan-tuan sekalian yang mengatakan pada waktu itu mungkin ada katakan semua dan ada juga berpendapat tuan-tuan sekalian ada 2 ataupun 1 malaikat yang tinggal. So ada yang kata 2 tu sebab malaikat Israfil dengan malaikat Israel yang akan tinggal. Tapi ada pun kata tuan-tuan sekalian yang pendapat yang lain kata Israfil saja yang tinggal. Israel juga turut dibinasakan pada waktu itu. Tapi tuan-tuan sekalian, binasa kat sini bukan difahami dalam bentuk dia diazab tapi maksudnya semuanya akan mati. Semuanya akan ditiadakan, semuanya akan dimatikan tuan-tuan sekalian. Itu maksudnya dibinasakan. Boleh faham sekalian ya? So tuan-tuan sekalian kembali pada ayat 49. So apakah yang Allah sebut dalam ayat ni? Allah kata bila berlaku sayhatan wahidatan, ta'khudhuhum, benda tu akan menimpa mereka walaupun mereka dalam keadaan yakhisimun,
Mereka sedang leka dengan perkara-perkara dunia. Kiamat ni tuan-tuan sekalian, bila Allah nak takdirkan benda tu berlaku, dia tak perlu tunggu manusia ni bersedia untuk kiamat dulu. Allah boleh hadirkan kiamat ni tuan-tuan sekalian pada waktu yang manusia tak pernah bersedia pun untuk berhadapi hari kiamat. Nah, sebab soalan tadi saya pernah bincang pada kuliah sebelum ni, ada juga pendapat yang mengatakan ayat 48 yang kita baca sebelum ni, bila mereka bertanya kepada Rasulullah, bilakah berlaku hari kiamat, dia ada dua makna. Ingat lagi tak? Makna pertama tuan-tuan sekalian adalah mereka ni nakal, tanya soalan yang mereka tahu dah Nabi tak boleh jawab soalan. So tanda pertama ayat 48 ni adalah mereka bertanya soalan nakal. Tapi tanda kedua tuan-tuan sekalian, ada juga pendapat para ulama mengatakan ayat 48 ini menandakan orang-orang Quraisy di Mekah sudah ada sedikit kepercayaan tentang hari kiamat. Tapi mereka tidak sampai untuk nak menunjukkan keimanan, lalu mereka beriman kepada Allah dan Rasul. So tujuan mereka bertanya soalan ayat 48 ni dengan makna kedua adalah mereka seolah-olah kata, kalau kita tahulah bila kiamat tu, tak ke nanti nak dekat-dekat tarikh tu kita prepare, kita taubat lah. Sekarang ni kita tentang habis-habisan Rasulullah ni. Kita tolak Rasulullah habis-habisan. Tapi bila tiba nak dekat kiamat, sebab kita dah tahu tarikh. Kan dah tahu tarikh. So why not? Masa tu lah kita taubat. So nak kata ada dua makna. Satu memang dia nakal tanya soalan ni. Yang kedua sebab dah ada sedikit idea kiamat tu meresap ke hati mereka yang tak beriman kepada Allah waktu tu. So cuma mereka ada keegoan, tak nak tunjuk iman tu depan-depan. Mereka just kata, kalau nak dekat kiamat nanti kita taubatlah. So at least sempatlah kita ni untuk kita dikonsider sebagai ahli syurga. Itu kepala mereka lah. Nakal juga tu. Kan? Nakal juga tu. Ada setengah orang tuan-puan sekalian, hidup ni bila tengok waktu muda, dia kata hidup waktu muda ni enjoy. Nah, nakal juga gitu tuan-puan sekalian. Nanti dah tua-tua sikit, nanti kita taubatlah. Kan? Tuan-puan sekalian, soalannya adalah, persoalan yang kita kena fikirkan adalah, bila kita tangguhkan taubat kita tu, ada kepastian ke yang kita sempat nak sampai kepada hari yang kita target nak taubat? Tak ada jaminan tuan-puan sekalian. Tak ada jaminan. Sebab 2-3 minggu ni tuan-puan sekalian memang menyentap jiwa saya. Ramai kenalan saya tuan-puan sekalian yang muda-muda meninggal dunia. 2-3 minggu ni. Padahal lagi seminggu lebih lagi tuan-puan sekalian nak masuk Ramadan. 12 hari ke 13 hari lagi. Lebih kurang tuan-puan sekalian, 12 ke 13 hari lagi nak masuk Ramadan. Seminggu dua ni, banyak sahabat saya, tuan-puan sekalian, kenalan-kenalan saya yang muda-muda belakang meninggal dunia. Tuan-puan sekalian, yang paling tersentap saya, tuan-puan sekalian, sahabat saya masuk hospital. Yang ni paling saya macam terkejut, memang terkejut betul. Masuk hospital. Katanya sebab sawan, tuan-puan sekalian. Tak sawan, kan tahu sawan kan? Tak tahu punca apa. Tak tahu punca apa. Masuk hospital sebab sawan. So dirawat di hospital tuan-puan sekalian, doktor kata okey dah ni, tak ada masalah. Dia pun sihat tuan-puan sekalian, senyum macam biasa tuan-puan sekalian, tak ada masalah. Tapi lepas doktor consider dah tak ada masalah, dah nak discharge dah tuan-puan sekalian, tak dan keluar hospital. Meninggal. Kita pun dengar sahabat kita ni dah okey, doktor pun kata okey dah boleh discharge, kita lega dah. Tapi tak tuan-puan sekalian. Masuk hospital, lepas tu doktor kata dah sihat, dah sembuh, dah okey, dah boleh balik. Tiba-tiba tak balik ke rumah, balik ke alam baqa. Balik ke alam baqa tuan-puan sekalian. So kita boleh consider, kita boleh tahu ke bila mati ni tuan-puan sekalian? Tak tahu. Kita dok kata, saya nak bawa kereta baik-baiklah, nak cermat bawa kereta. Kadang-kadang kita cermat dah tuan-puan sekalian bawa kereta, tapi orang lain pula tak cermat. So ajal Tuhan tu tak tahu tuan-puan sekalian. Allah boleh tetapkan bila-bila masa kita boleh mati. Sebab tu tuan-puan sekalian, kalau kita boleh menangguhkan taubat dengan keyakinan, kita yakin kita boleh hidup esok hari dan untuk 2-3 tahun yang mendepan tuan-puan sekalian, ada para ulama mengatakan itu adalah tanda-tanda hati tu hampir nak mati. Sebab merasai satu keyakinan yang dia yakin dia boleh hidup esok tanpa bersandarkan kepada insya-Allah. Kan? Hati-hati tuan-puan sekalian, sebab kalau kita ada dapat kesedaran untuk nak melakukan taubat, maka cuba usahakan untuk cepat-cepat taubat. Sebab takut-takut dah banyak kali peluang Allah bagi, kita endahkan begitu saja tuan-puan sekalian, tiba Allah nak tarik nyawa kita, tak sempat nak taubat macam mana? So sebab tu tuan-puan sekalian, ada masa gunakan sebaik. Okay, sebab tu saya kata tuan-puan sekalian, ayat 48 tadi ada makna kedua lah. Kita dah bincang pada kuliah yang lepas. So bila Allah sebut dalam ayat 49 ni, wahum yakhisimun,
So itulah maksud dia. So kalau kamu merasakan, oh kamu nak tunggu bila tarikh itu, kalau kamu tahu kamu nak prepare nanti, sempat kamu nak bertaubat, tak. Aku boleh datangkan kiamat ni di saat kamu tengah leka dengan dunia. Kau tengah berseronok melayan perkara-perkara keduniaan, kamu sedang memenangkan perkara-perkara keduniaan. Sebab tu Allah sebut yakhsimun, bermaksud bertengkar akan sesuatu. Tapi bertengkar tu untuk apa? Bertengkar tu untuk memenangkan perkara dunia yang dia tengah buat sekarang. Contoh kan tuan-puan sekalian, kadang-kadang kan ada, bukan kita kot, ada setengah-setengah orang, bila mana ada orang datang kat dia bagi pesan-pesan keagamaan, pesan-pesan untuk melakukan perkara baik, dia pun berbalah dengan orang yang berpesan buat benda baik tadi tu. Dia kata, alah kau buat dulu lah. Aku tengah duk syok dia buat benda ni. Dia mungkin tengah buat apa tuan-puan sekalian? Tengah lara lah. Tengah buat benda sia-sia. So dia bertengkar dengan orang yang ajak dia buat kebenaran tadi tuan-puan sekalian, memenangkan keadaan yang tengah lara tu tadi. So Allah kata, di saat kita tengah duk memenangkan dengan pertengkaran, dengan logik akal kita terhadap perkara keduniaan, Allah kata masa tu pun aku boleh datangkan kiamat. Masa tu pun Allah boleh datangkan kiamat tuan-puan sekalian. Jadi kalau keadaan begitu pun Allah boleh hadirkan kiamat, maka tuan-puan sekalian betul lah antara ciri-ciri orang bertakwa kata Sayyidina Ali, iaitulah isti'adadu bil yaumir rahim. Kata Sayyidina Ali, antara ciri-ciri orang bertakwa adalah dia ni hidup dia isti'adad, sentiasa bersedia bil yaumir rahim, untuk hari pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebab dia tahu bila-bila masa je Allah boleh panggil dia. Bila-bila masa je dunia ni boleh kiamat. Kalau Allah nak tetapkan benda tu berlaku. Kun fayakun je. Allah sebut je, Allah iradatkan saja, Allah berkehendak saja. Jadilah benda. Okey, jadilah benda. Okey, so faham sekarang ni? So Allah dia tak perlu tunggu manusia. Allah tak perlu tunggu manusia. So bila Allah tak hadirkan kiamat tu dengan cepat tuan-puan sekalian, anggaplah itu peluang. Tapi Allah tak perlu tunggu manusia untuk bertaubat dulu baru nak hadirkan kiamat. Tak. Allah boleh datangkan bila-bila masa. Itu maksud ayat 49 ataupun tadabbur ayat 49. So tadabburnya apa tadi tuan-puan sekalian? Kalau ada rasa nak bertaubat, cepat-cepat taubat. Jangan tangguh-tangguh. Kan? Baik, ayat ke-50 tuan-puan sekalian. Allah sebut, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Maka dengan itu, tuan-puan sekalian dengar ke suara saya? Sebab saya yang tak dengar suara saya tuan-puan sekalian. Sebab tahu tak kenapa? Speaker tu kat depan saya. Dia tak langsung tak terpancar ke saya. Dia tolak ke belakang kan? Saya pun tak tahu sebab saya rasa macam suara saya slow sangat. Tuan-puan sekalian dengar clear? Oh, clear betul. Saya rasa macam slow sangat. Okey, baik, it's okay. Okey. So ayat 50, Allah sebut, maka dengan itu mereka tidak berpeluang membuat sebarang pesanan dan mereka tidak sempat kembali kepada keluarganya. So Allah sebut bila berlaku sayhatan wahidatan tadi, iaitu destruction, kebinasaan dunia dan segala makhluk, maka Allah kata apa tuan-puan sekalian? Pada waktu itu manusia ni tak akan sempat lagi dah nak buat wasiat. Hari ni kan tuan-puan sekalian, ada orang yang terlalu mengejar dunia. Kenapa? Apa benda? Kenapa dia terlalu mengejar keduniaan pada hari ini? Antara benda yang ada dalam kepala dia tuan-puan sekalian adalah sebab dia nak tanggung diri dia sendiri, dan dia nak tanggung, dia nak pastikan orang-orang di bawah tanggungannya tuan-puan sekalian semua cukup makan. Tak, dia kumpul duit banyak-banyak sebab apa? Sebab nanti kalau saya mati nanti, isteri saya adalah sikit harta saya tinggalkan. Anak-anak saya adalah harta yang saya tinggalkan. Bolehlah dia dapat makan, cukup makan, tak perlu mengemis. Kan? Jadi ada orang yang mengejar keduniaan pada hari ini sebab bukan semata-mata untuk dia. Dia fikirkan tentang untuk anak-anak dia tu nanti. Tapi Allah nak gambarkan bila berlaku kiamat ni tuan-puan sekalian, dahsyat tak dahsyat, yang kita duk kejar kat dunia dulu ni, berhampas pula buat kat dunia dulu ni, untuk anak bini kita, nak diwasiatkan kepada anak bini kita. Tapi kiamat ni punya dahsyat, sampai manusia pada waktu itu tak ada nak bagi wasiat dekat anak-anak dia. Duit yang dia ada tak fikir dah. Nak wariskan ke siapa dia tak fikir dah tuan-puan sekalian. Sebab kedahsyatan kiamat pada waktu itu telah merentap, telah mencuri perhatian dia untuk kepada anak bini. Dah tak ada dah pada waktu itu. Sebab terlalu dahsyat. Kalau kita baca surah dalam juz Ammar, tuan-puan sekalian, lagi banyak Allah ceritakan tentang kedahsyatan hari kiamat. Antara yang tuan-puan sekalian disebutkan dalam Al-Quran, ibu yang baru melahirkan anak. Biasanya bila ibu melahirkan anak, yang ibu-ibu sekalian, kan? The first thing yang paling dia nak tuan-puan sekalian adalah untuk menyusukan anak tu. Betul kan?
Hatta ibu kepada Nabi Musa alaihi salam pun bila Musa lahir, bayangkan tuan-puan sekalian, Firaun punya tapak kaki dekat luar tu dah dengar dah, sebab dia dah bunuh ramai budak-budak dekat jiran-jiran kejiranan. Tapi tuan-puan sekalian, bayangkan Allah ilhamkan kepada ibu Musa sebelum hanyutkan dekat dalam sungai tu, an ardi'i, susukan dia dulu. So menyusukan anak ni adalah benda yang sangat penting. Bukan atas rasa naluri keibuan semata-mata, tapi Allah pun suruh. Bila anak tu dah lahir, nombor satu, susukan dia dulu. Susukan dia dulu. Dia sampaikan azan tu, ialah. Tapi antara yang utama untuk hak baby tu adalah susukan dia. Tapi kiamat dia punya dahsyat, tuan-puan sekalian. Ibu yang baru melahirkan anak, tak menyusukan anak dia. Dia tinggalkan anak dia begitu sahaja. Patutnya bila dah lahirkan anak 9 bulan, dah kandung 9 bulan, kita sayang dia, kita susukan dia. Tapi ibu yang melahirkan anak, dahsyat kiamat ni tuan-puan sekalian, sampai ibu meninggalkan anaknya tuan-puan sekalian, tak susukan langsung. Tak ada, sebab terlalu duk risau. Terlalu dahsyat kiamat ni, sampai huru-hara kiamat ni, sampai ibu pun tinggalkan anak yang baru dilahirkan. Mana penternak unta. Biasanya tuan-puan sekalian, bila unta bunting tuan-puan sekalian, benda tu sangat girang gembiralah kepada penternak unta. Sebab bila unta bunting tuan-puan sekalian. Tetapi bila tuan-puan sekalian, bila berlaku kiamat ni, penternak unta meninggalkan unta bunting. Oh, sebelum ni bila tahu unta bunting jaga molek tuan-puan sekalian. Sebab itu mata pencariannya. Oh, lahir seekor lagi, bertambah lagi income. Lahir seekor lagi, bertambah lagi income. Unta mahal tuan-puan sekalian. Oh, jual seekor tuan-puan sekalian. Oh, mewah dah tu. Bayangkan duk beranak pinak pula tuan-puan sekalian. Berkembang lagi dia punya income. Tapi dahsyat kiamat, penternak unta meninggalkan unta yang sedang bunting. Sebelum ni dia jaga, dia belai tuan-puan sekalian, tapi dia tinggalkan unta yang tengah bunting. Dahsyat dah kiamat ni. Orang dah tak fikir dah pasal dunia. Padahal kat dunia dulu tuan-puan sekalian, dia duk berhampa pula duk cari duit. Tapi duit nanti dia tinggalkan macam tu je. Tak fikir. Tak fikir dah tuan-puan sekalian. Sebab tu Allah kata, wasiat pun tak dan nak buat. Wasiat pun tak dan nak buat. Wala ila ahlihim yarji'un. Dan bukan sekadar wasiat je tak sempat nak buat tuan-puan sekalian. Pada waktu itu, biasakan tuan-puan sekalian, bila kita ni ada diuji dengan sesuatu, contohnya tuan-puan sekalian, contoh macam nak kata apa? Allahumma salli ala Muhammad, dia macam diuji dengan kacau bilau dalam hidup dia. Dia ada benda-benda yang tak menenangkan jiwanya tuan-puan sekalian. Kan? Lalu tuan-puan sekalian, apa yang berlaku adalah kadang-kadang yang terakhir tu dia akan cari orang-orang yang paling dia rapat untuk dia lepaskan segala perkara-perkara yang tak tenang kat kepala. Kekusutan. Kan bila orang tu tengah kusut, dia akan cari kembali orang-orang yang terdekat dengan dia. Terang. Bila kadang-kadang bila kita tengah kusut tuan-puan sekalian, waktu tak kahwin lagi dulu, kita akan cari siapa? Mak ayah kita kan. Kita kembali kepada mak ayah kita. Kalau kita tuan-puan sekalian kusut kat tempat kerja, kita balik kita cari siapa? Isteri kita untuk ni. Kita lepaskan kelelahan kita, kekusutan kita. Tapi bayangkan tuan-puan sekalian, kedahsyatan hari kiamat nanti, dahlah wasiat pun tak ada nak buat. Ditambah tuan-puan sekalian dengan apa lagi? Dengan pada waktu itu tuan-puan sekalian, nak balik rumah pun tak fikir dah. Dah tak fikir dah untuk lepaskan kekusutan tu, nak cari perlindungan dekat rumah. Tak ada. Tak kembali kepada keluarga mereka tuan-puan sekalian. Sebab pada waktu itu dalam kepala mereka cumalah nafsi. Sendiri-sendiri. Dia nak selamatkan diri dia sendiri sahaja tuan-puan sekalian. Dia tak fikir dah anak kat rumah ke, isteri kat rumah ke, mak ayah kat rumah ke. Yang penting sekarang ni aku selamat. Masa tu dah tak ada dah fikir pasal hubungan kekeluargaan. Tak ada dah. Buang jauh-jauh. Pasal diri sendiri saja yang terlalu sibuk difikirkan pada waktu itu. Sebab tu Allah kata, bila kiamat berlaku ni, wasiat tak sempat, balik rumah pun tak ada dalam kamus yang difikirkan di kepala. Tak ada. Tak ada dalam senarai difikirkan dalam kepala. Yang ada cumalah nak selamatkan diri sendiri sahaja. Okay, baik. Saya terlupa nak sebut tadi tuan-puan sekalian. Dalam Al-Quran, Allah ada bagi nama tau pada sangkakala pertama dengan sangkakala yang kedua ni. Tuan-puan sekalian tahu tak? Apa nama sangkakala pertama yang disebut dalam Quran dan apakah nama sangkakala yang kedua disebut dalam Quran? Dah cerita belum pada kuliah sebelum ni? Dah cerita lagi. Apa nama dia? Yang tu disebutkan, perkara ni disebutkan dalam surah An-Nazi'at tuan-puan sekalian. Sayhatan wahidatan tu adalah sifat pada sangkakala yang pertama. Tapi sangkakala yang pertama tu apa nama dia? Dalam Al-Quran Allah sebut.
So sangkakala yang pertama dalam Al-Quran surah An-Nazi'at Allah sebut namanya adalah Ar-Rajifah. Ar-Rajifah. Ar-Rajifah tuan sekalian. Okey. Okey. Okey dah. Jumpa dah. Dapat berjumpa pula. Dah dah. Ar-Rajifah. Yang kedua, tuan sekalian, Ar-Rajifah satu. Yang kedua adalah kalau sangkala yang kedua disebut sebagai Ar-Radifah. Ar-Radifah. Dia beza dekat G dengan D dia. Jim tu tukar dengan dal, jadi Rajifah dan Radifah. Itu. Boleh. Surah An-Nazi'at. Surah An-Nazi'at. Dia awal-awal lagi tuan sekalian. Kalau tuan sekalian buka surah An-Nazi'at tu, dia masih lagi di bahagian awal surah. Kalau tuan sekalian tempat cari ayat berapa boleh bagi tahu kat saya. So Allah sebut Rajifah tatba'uha Radifah. Lepas Rajifah berlaku tatba'uha, diikuti dengan Radifah. Dia Jifah, Radifah. Itu. Jifah yang pertama, Radifah yang kedua, tuan sekalian. Okey. So tuan sekalian itu nama dia. So ada pun yang sayhatan, wahidatan tu itu adalah sifat bagi sangkakala yang pertama. So sifat sangkakala yang pertama di samping dia ditiup, ada pun yang lain adalah dia datang dalam satu pekikan yang sangat-sangat kuat. Itu maksud dia. Okey, satu pekikan yang sangat-sangat kuat. So bila benda tu berlaku, yang kita nampak berdasarkan ayat 49 dengan ayat ke-50, yang kita nampak adalah cumalah kehuru-haraan. Kan? Yang kita perasan tu puan ayat 49 dengan ayat ke-50 ni, yang Allah gambarkan kepada kita adalah cumalah huru-hara. Tak ada nampak orang yang tenang ke ceritanya ketenangan, tak. Yang berlaku cumalah huru-hara. Okey. Sambung ayat ke-51. Wa nufikha fis suri fa idahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Dah sudah tentu akan ditiupkan sangkakala menghidupkan orang-orang yang telah mati. Apabila berlaku yang demikian, maka semuanya segera bangkit keluar dari kubur masing-masing untuk menghadap Tuhannya. Ini start daripada ayat 51 masuk sangkakala yang kedua. So kalau sangkakala sahaja tuan-puan sekalian, kalau sangkakala sahaja sebutannya adalah sur. Alif lam sad waw ra tu fis sur, as-sur. Tu sebutan sangkakala in general. Tapi kalau pertama rajifah. Kedua radifah. Kalau sangkakala in general disebut sebagai apa? As-sur. As-sur. Tapi tuan-puan sekalian bila ditafsirkan ayat 51 ni, as-sur itu ditafsirkan merujuk kepada sangkakala yang kedua. So nak kata tuan-puan sekalian banyak penggunaan lah, tetapi idenya seperti mana saya sebutkan tadi. Okey baik, sambung. So ayat 51 ni Allah kata, so bila berlaku sangkakala yang kedua tuan-puan sekalian, fa idahum minal ajdati ila rabbihim yansilun. Maka semuanya segera bangkit keluar daripada kubur. Semua akan keluar daripada kubur. Yansilun, akan datang menghadap Tuhannya. So tuan-puan sekalian bayangkan, sur ni bila sangkala yang kedua berapa kali Allah akan tiup? Allah akan tiup. Berapa kali Allah akan pekikkan suara? Bukan Allah pekikkan, maksudnya berapa kali akan ditiup? Ya, semua sekali dua. Tapi untuk yang pertama tu sekali je kan. Untuk nak binasakan semua sekali ya, bam, sekali ya, settle semua. Termasuklah tuan-puan sekalian untuk sangkakala yang kedua ni bila Allah nak panggil semua hamba-hamba dia datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah cuma panggil berapa kali? Bayangkan tuan-puan sekalian daripada zaman Nabi Adam alaihissalam sampai orang terakhir hidup kat muka bumi ni mati, untuk Allah panggil semua manusia yang diciptakan sepanjang zaman, Allah panggil semua bukan panggil banyak kali. Allah cuma panggil sekali saja. Sekali je tuan-puan sekalian. Kita kat dunia ni tuan-puan sekalian nak kejut anak kita bangun subuh. Macam mana cara dia? Ingat lagi tak? Zaman-zaman kejut anak bangun subuh. Kan nak bangun sendiri. Kan? Bila kejut anak bangun subuh kita kata bangun. Oh, mak, macam dah. Macam tu. Ya, kejut anak bangun subuh tuan-puan sekalian kita panggil banyak kali dah. Bangun. Oh, dia menggeliat dulu tuan-puan sekalian. Bangun tuan-puan sekalian. Dia duduk apa? Merengkok dulu. Dia tolak selimut dulu. Tiba-tiba ingat ke lepas tolak selimut tu rasa sejuk? Tak. Lepas tolak selimut tu lagi selesa tuan-puan sekalian. Kan? Tolak selimut, lepas tu dia menggeliat tuan-puan sekalian, duduk dulu kat katil lama-lama, dia tak gerak lagi toilet.
Tak, lepas kita pesan banyak kali, barulah dia pergi toilet untuk dia selesaikan urusan tu, solat dan sebagainya. Nak kata tuan-puan sekalian, dekat dunia ni, bila ada panggilan-panggilan kebaikan, jarang-jarang lah, bukanlah kata tak ada langsung, ada yang ada terus sahut, tuan-puan sekalian. Tapi kemungkinan, satu panggilan kebaikan perlu disebut banyak kali, barulah perkara itu bersahut. Betul tak betul? Kebaikan tu perlu disebut dan diucapkan banyak kali, barulah perkara itu akhirnya bersahut. Kadang-kadang sekali sebut tu, kadang-kadang orang tak makan lagi. Orang tak ambil lagi sebagai pengajaran. So bila diulang, samalah tuan-puan sekalian. Kita pergi, contoh ni contoh saja, contoh. Pergi banyak kuliah. Asal kuliah tu je mesti ustaz ada pesan. Kalau tuan-puan sekalian nak dimurahkan rezeki, sama-samalah kita menunaikan salat sunat duha. Oh, kali pertama dengan kuliah tu tuan-puan sekalian, kita rasa macam okey. Tak. Sekali dengar. Tapi lepas tu tak buat lagi salat sunat duha tu. Kan? Tapi dengar kuliah lain tu pula tuan-puan sekalian. Oh, tuan-puan sekalian, saya nak galakkan sama-sama kita kerjakan salat sunat duha. Oh, kali kedua dengar, tak endah lagi. Tapi mungkinlah tuan-puan sekalian, kali ketiga dia dengar tu tuan-puan sekalian, mungkin masa tu dia terlebih fokus sikit. Kali pertama kedua tu dengar juga, tapi dia mungkin dengar macam dengar tak dengar gitu. Tapi kali ketiga ni terfokus lebih sikit tuan-puan sekalian, dia dengar sungguh-sungguh. Ustaz tu pula cerita tentang fadilat salat duha. Dia cerita dia rasa macam menarik juga ni salat duha ni. Esok buat. So kadang-kadang dekat dunia ni, untuk ajak pada panggilan kebaikan perlukan kepada apa? Pengulangan banyak kali. Dan cara Allah panggil kita dekat dunia pun tuan-puan sekalian, untuk nak panggil beriman kepada Allah Azza wa Jalla, bukan ada satu ayat je Allah panggil kita beriman. Banyak ayat, kena panggil banyak kali. Dekat dunia sebab apa? Sebab kita ada pilihan untuk nak sahut ke tidak. Kan? Sebab tu kita kena dipanggil banyak kali. Sebab mungkin akan ada satu daripada yang banyak dipanggil tu, kita akan terkesan dan kita akan menyahut seruan itu. Tapi, bila tiba hari kiamat, tuan-puan sekalian, ini bukan lagi dunia. Dunia, kita masih ada kemampuan untuk buat pilihan. Kita ada will tu. Kita ada kelebihan buat pilihan tu. Tapi once kita masuk akhirat, akhirat ni apa benda tuan-puan sekalian? Akhirat ni adalah teritori Allah. Pak, tahu tak tuan-puan sekalian masuk teritori? Teritori ni maksud dia apa? Apa teritori dalam bahasa Melayu? Sepadan. Dia macam wilayah. Wilayah. Teritori ni tuan-puan sekalian adalah wilayah Tuhan. Dunia ni pun wilayah Tuhan juga, tapi Allah kata, walaupun di wilayah Tuhan dekat dunia ni, tapi Allah bagi kita ni kuasa untuk buat pilihan. Tapi once masuk alam akhirat tuan-puan sekalian, semuanya akan tunduk taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah tidak memberikan kuasa memilih kepada manusia. Sebab kita sudah masuk satu daerah tuan-puan sekalian yang Allah sendiri sebut dalam surah Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin. Iaitulah alam akhirat ni tuan-puan sekalian, kata Allah, aku in charge semuanya sekali. Daripada A sampai Z, dekat kiamat nanti, dekat akhirat nanti, aku in charge semua sekali. Aku in charge semua sekali. So, Maliki Yaumiddin, I'm the owner of hari pembalasan. Aku ni adalah raja hari pembalasan. So, semua makhluk kena patuh pada aku. Dan takkan ada kemungkinan langsung tuan-puan sekalian pada waktu itu, manusia dia macam nak menidakkan apa yang Allah suruh pada waktu itu. Tak ada tuan-puan sekalian. Hatta apa? Bila Allah dah bagi buku amalan tuan-puan sekalian kepada mereka, mereka takkan menjadi orang yang macam, apa ni? Saya tak buat benda ni. Tak ada perdebatan langsung. Oh, saya tak buat benda ni. Ini dusta belaka. Tak ada. Macam kita kat dunia tuan-puan sekalian tak? Masa ketua kelas ambil nama kita sebab kita berbual dalam kelas, kan? Ingat lagi tak zaman dulu-dulu? Ada buku 555 tu, pengawas ataupun ketua darjah tu, kita memang tak suka tengok kalau pengawas ataupun ketua darjah duk pegang buku tu. Kan? Sebab bila cikgu keluar sekejap, cikgu nak pergi ambil buku dekat bilik guru tuan-puan sekalian, kan? Keluar sekejap, cikgu mesti akan bagi tahu dekat ketua kelas, ambil nama orang yang bising dalam kelas. Kalau cikgu tak suruh pun tuan-puan sekalian, ketua kelas ni macam pak. Cikgu tak ada. Dia dah mulalah keluar buku warna merah 555 tu. Dia tulis. So bila cikgu balik, cikgu minta siapa yang tadi bising dalam kelas tadi tu, dia minta nombor. So cikgu pun panggil lah 5-6 nama tuan-puan sekalian yang bising dalam kelas. Dia pun tanya, betul ke kamu bising dalam kelas? Kita tuan-puan sekalian tak ada yang mengaku. Ada yang mengaku. Betul saya bising. Tuan tanya saya cikgu. Tak ada. Tak mengaku kita tuan-puan sekalian. Kita kata, tak, ini kawan saya ni tertulis ni. Mana dia tipu je. So kita boleh berdebat lagi dekat dunia. Tapi ke akhirat bila Allah bagi buku amal, tak ada langsung pertikaian.
Yang berlaku cumalah tuan-tuan sekalian disebutkan dalam suratul Kahfi, ada orang yang tak beriman dapat buku amal dia, dia bukan berdebat dengan Tuhan. Yang dilakukan adalah dia celakakan diri dia sendiri pada waktu itu. Dia celakakan diri dia sendiri, dia celakakan kitab amal dia tuan-tuan sekalian. Ya wailatana ma li hadzal kitab. Celaka aku dan kitabku. Nampak tak? Bukan saya lah. Celaka dia dengan kitab dia lah. Celaka aku pula kan. Nampak tak? So dia rasa macam tu. Dia tak nak berdebat dengan Allah. Dia sebaliknya mengaku tegus. Tuan-puan sekalian, apa yang dilakukan dekat dunia. Nampak So tuan-puan sekalian, begitu juga dengan cara Allah nak panggil manusia yang telah mati itu tadi. Mereka semua telah dikuburkan, mereka semua sudah mati. Maka bila Allah nak hidupkan mereka semula dengan sangkakala yang kedua, tuan-puan sekalian, Allah tak perlu panggil banyak kali. Oh, kamu tu yang hidup pada tahun 1977, bangun. Tak ada. Kamu yang hidup pada tahun 2000, yang dah mati tahun 2000, bangun. Tak ada, tak panggil banyak kali. Nak panggil semua daripada start Nabi Adam sampai yang terakhir manusia, tuan-puan sekalian, semua tu panggil sekali je. Sekali je panggil. Hebat tak? Kat dunia banyak kali, tapi dekat akhirat punyalah Maliki Yaumiddin, Allah cuma panggil sekali. Dan pada waktu itu kita akan datang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-puan sekalian. Kita akan datang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tuan-puan sekalian, yang silun tu, tuan-puan sekalian perhatikan pada yang terakhir tu, kan ayat surah Yasin tu kan, ila rabbihim yansilun kan, yansilun. So yang silun kita kata maksudnya adalah mereka datang ataupun menuju kepada Allah kan, mereka datang ataupun menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tuan-puan sekalian tahu tak, dalam ayat lain antaranya surah Al-Baqarah ayat 205 ada juga menggunakan perkataan yang sama daripada root word yang sama dengan perkataan yang silun, iaitulah nasala. Root word bagi perkataan yang silun adalah nasala. Okay, itu root word dia. Tapi dalam surah Al-Baqarah bila menggunakan root word yang sama dengan yang silun, maksudnya bukan menuju ataupun pergi. Maksudnya adalah binatang ternak. Allah sebut apa? Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal hartha wan nasl. Wallahu la yuhibbul fasad. Kemudian apabila ia pergi, berusahalah ia di bumi untuk melakukan bencana padanya dan membinasakan tanaman-tanaman dan binatang ternak. Ada juga maksudnya binatang ternak. Ada juga nasal ini bermaksud keturunan. Nasala maksudnya adalah apa? Tuan-puan sekalian, binatang ternak, ada juga disebutkan binatang ternak. Ada juga tuan-puan sekalian nasala bermaksud keturunan. Keturunan. Jadi kalau itulah juga antara maksud yang silun ataupun nasala, bila Allah guna yang silun, mereka menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menuju dalam keadaan yang bagaimana tuan-puan sekalian? Macam mana? Bukan tergesa-gesa, mereka menuju dalam keadaan seolah-olah macam binatang ternak ni, tuan-puan sekalian macam mana? Kita kata lembu kan binatang ternak kan? Kalau yang macam jenis turuk je tuan-puan sekalian, kita kata bagian lembu dicucuk hidung kan? So lebih kurang macam itulah maksud dia. So pada waktu itu manusia sudah tidak ada pilihan, melainkan dia just kena follow je apa yang Allah suruh pada waktu itu. Patuhilah. Seperti lembu dicucuk hidung. Cantik pula peribahasa Melayu kita tuan-puan sekalian untuk menjelaskan keadaan seperti itu. Binatang ternak ni kan tuan-puan sekalian, dia akan ikut je cakap tuan dia, betul tak? Bila tuan dia cakap balik, balik lagi. Macam kambing lah. Tapi kambing ni dia liat sikit tuan-puan sekalian. Susah sikit. Suruh balik tu dia balik, tapi dia menyinggah banyak tempat. Dia menyinggah kiri, kanan. Lembu pun lebih kurang lah. Tapi nak kata tuan-puan sekalian, lembu ni dia cucuk hidung, kita tarik, dia akan follow lah. Sebab kalau dia tak ikut tuan-puan sekalian, dia akan sakit. Kan? Tu lembu. Lagi dia lawan, kalau tuan dia duk tarik yang dicucuk hidung tu, kalau tuan dia duk tarik tuan-puan sekalian, kalau dia lawan sakit dia. Sebab tu lembu dia turut je. Samalah keadaan tuan-puan sekalian. Bila sebut yang silun nasala ni maksudnya adalah binatang ternak, maka gitulah gambaran dia. Kenapa manusia akan datang kepada Allah bila Allah sekali panggil tu? Sebab manusia pada waktu itu seolah-olah, bukan semua, bukanlah maknanya ini binatang ternak sungguh, tak. Seolah-olah datang seperti binatang ternak. Dia akan datang dengan rela hati tuan-puan sekalian. Ikut je, turut je. Tanpa ada rasa macam nak lawan, tak ada. Dia akan turut je tuan-puan sekalian. Turut saja. Itulah maksudnya yang silun. Boleh je datang dari sebut dalam perkataan ja'un, datang. Datang pun ja'a maksudnya datang.
Tapi Allah tak guna ja'ud, tapi Allah kata yansilun. So nak katanya tuan-tuan sekalian, datang dalam keadaan macam mana? Seperti binatang ternak. Okey. Lalu Allah pun sebut dalam ayat ke-52. Ya 52 mana tadi? 52. Hilang dah. Okey, kalau sorry. Yap. Okey, surah Yasin ayat ke-52. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. So tuan-puan sekalian, disebutkan dalam ayat ni, pada ketika itu orang-orang tidak percayakan hidup semula berkata, aduhai celakanya kami, siapakah yang membangkitkan kami dari kubur tempat tidur kami? Lalu dikatakan kepada mereka, inilah dia yang telah dijanjikan oleh Allah yang Maha Pemurah, dan benarlah berita yang disampaikan oleh Rasul-Rasul. So nak kata bila Allah panggil mereka dengan sangkakala yang kedua tu, bangkit semula tu daripada kubur tuan-puan sekalian, orang-orang yang tak beriman kepada Allah ni, respon pertama mereka adalah celaka panggilan. Oh sudah. Celaka panggilan. Kalau ikutkan tuan-puan sekalian, mereka tidak ada posisi langsung untuk mencelakakan panggilan. Tapi dia sekadar nak menggambarkan apa yang dirasai oleh orang tak beriman bila berlaku sangkakala yang kedua. Kalau orang yang beriman tuan-puan sekalian, sangkakala kedua ni adalah perkara yang sangat-sangat ditunggu-tunggu. Sebab mereka sedang nak menuju syurga. Tuan-puan sekalian, yang mereka nak selama ni. Sebab ini adalah panggilan kita nak pergi syurga dah. Yes, suka. Tapi tidak pada orang tidak beriman kepada Allah SWT, tuan-puan sekalian. Orang yang tak beriman ni, mereka ni dalam kepala mereka celaka panggilan ni. Kenapa? Sebab dia tahu dah, kalau panggilan ni berlaku, ini tanda dia bakal menuju ke lembah kebinasaan, dia bakal menyeksa dia kau-kau. Lagi dahsyat. So nak kata tuan-puan sekalian, Ustaz, maksudnya bila kata mimar qadina ni maksudnya adalah tempat tidur. Raqada, marqadina maksudnya tempat tidur. Maka maksudnya, adakah orang tak beriman kepada Allah masa dalam kubur mereka tidur? Ustaz, saya pernah dengar lah ada ustaz ada cerita dalam kubur tu. Kan ada azab kubur dah. Sebelum berlakunya azab dekat neraka tu, kan ada azab kubur. Yang kata ada ular tu yang membelit dan sebagainya kan. Ada rejaman daripada para malaikat. Bukan tu azab kubur, Ustaz? Tapi kenapa tiba-tiba kata orang ni celaka sebab kejut daripada tempat tidur? Dia tidur ke dekat dalam kubur tu? Sebab kena seksa kan, tidur ke dia? Jawapan dia tuan-puan sekalian, dalam ayat ini, dia bukan nak bagi tahu mereka tidur tu selesa, nyenyak, sedapnya. Kan? Betul, kena kejut tuan-puan sekalian, kena bangkit ke mahsyar, dia marah ataupun dia celakakan sebab tadi tengah tidur dia. Tak, bukan sebab tu. Dalam kepala orang-orang tak beriman kepada Allah ni adalah azab kubur tu dah diboleh consider oleh mereka sebagai tidur untuk mereka. Sebab dia tahu azab neraka tu lagi dahsyat daripada azab kubur. So, mereka dah tahu tentang azab neraka tu lagi dahsyat. Mereka ada that kind of feeling. So, bagi mereka pada waktu itu, kena seksa kat kubur pun cukup lah. Gitu. Itu pun dah tak boleh nak tolerate, dah dahsyat, dah cukup dah tu. Bagi mereka itu adalah tidur. Selesa sebab nak dibandingkan dengan apa? Dibandingkan dengan azab neraka. Faham tak sekarang? Selesa pada kefahaman mereka, dari sudut nak dibandingkan dengan azab neraka, selesa sikit. Selesa tu faham tak teman sekalian? Bukan selesa tu maksudnya, oh, hentamlah saya, bukanlah kata seronok. Tak. Nak compare dengan neraka sakit lagi. So, kurang sakit lagi dekat azab kubur. Tapi sakit juga sebenarnya. Tapi kalau nak compare, neraka lagi dahsyat nak dibandingkan dengan azab kubur. Sebab tu dia kata celaka. Sebab celaka dekat sini merujuk kepada apa? Sudah. Hak ni lagi dahsyat ni. Hak ni lagi teruk ni. Yang ni tak nak ni. Gitu. So dia tak boleh terima bila dengar sangkakala yang kedua. Sebab tu dia celakakan tuan-tuan sekalian. Ya wailana, celakanya kami, memba'asana min marqadina. So dia kata ya wailana ni maksudnya celakalah kami. Betul lah, dia celakakan diri sendiri lah. Dia bukan celakakan semata-mata panggilan tu. Dia celakakan diri dia sebab panggilan itu adalah panggilan yang membawa mereka kepada kebinasaan yang lebih teruk. Okay? Lebih teruk tuan-puan sekalian. Teruk mana tuan-puan sekalian neraka ni? Teruk tara mana? Cuba jawab soalan saya tuan-puan sekalian. Teruk tara mana neraka punya azab? Ada jawapan tak? Okay. Saya datangkan satu.
Tapi tuan-tuan sekalian, ini adalah sekadar benda yang kita boleh letakkan, yang kita mampu capai. Tapi idea kita adalah benda ini dia pasti lebih dahsyat daripada apa yang kita mampu capai. Contoh, tuan-tuan sekalian, pembakaran yang paling panas kat dunia sekarang ni apa? Saya pernah tanya soalan ni. Pembakaran yang paling panas kat dunia sekarang ni apa benda? Pembakaran apa? Apa ni yang paling panas kat dunia sekarang? Ya, lava. Lava tak, ada lagi panas lagi daripada lava. Ada lagi? Apa dia? Tahu? Pembakaran teras matahari. Pembakaran pada teras matahari. Matahari pun adalah makhluk Tuhan dekat dunia ya tuan-tuan sekalian. So benda yang paling panas kat dunia ni tuan-tuan sekalian adalah matahari. Kan? Tapi dekat surface matahari tu kalau nak compare dengan core tu maksudnya teras matahari tu. Itulah punca pembakaran. So daripada teras matahari tu tuan-tuan sekalian, itu adalah pembakaran paling panas dalam dunia. Dan tuan-tuan sekalian, saintis, kalau tuan-tuan sekalian cari kat Google, saintis dia ada buat estimation. Sebab nak letak termometer tuan-tuan sekalian dekat matahari tak ada mampu tuan-tuan sekalian. Cair dah termometer tu. Kan? Jadi tuan-tuan sekalian dia buat estimation. Dia buat anggaran. Anggaran saintis untuk suhu permukaan matahari tuan-tuan sekalian, untuk surface saja tuan-tuan sekalian, dia punya darjah Celsiusnya adalah sebanyak puluhan ribu, 17,000 tak salah saya. 17,000 darjah Celsius. Kepanasannya. Itu adalah estimation saja anggaran. 17,000 ataupun 70,000. Saya tak ingat. 70 ke 17 antara dua tu lah. Tapi belah-belah ribu pun tuan-tuan sekalian panas dah tu. Itu anggaran anggaran 17,000 ataupun 70,000. Tapi yang 7 tu ada. Tetapi so bila dah surface tu saja telah 17 ataupun 70,000, yang ni saya ingat. Untuk core ataupun saya tahu tak berapa estimation. Sebab diukur dengan saiz matahari. So kalau kata luaran tu kalau dia ada jarak matahari tu besar ke dabak, so mesti ada jarak kan daripada core nak pergi ke permukaan. So kalau permukaan yang jauh tu telah mengakibatkan ada suhu at least 70,000 ataupun 17,000 tadi tuan-tuan sekalian. So anggaran untuk core tu berdasarkan jarak dan besar matahari, dikatakan teras matahari berjaya membakar sekurang-kurangnya suhu 27 juta darjah Celsius. Dikomparekan dengan kebesaran matahari lah. So teras matahari adalah 27 juta darjah Celsius ikut estimation para saintis. Jadi tuan-tuan sekalian, itu adalah suhu paling panas dekat dunia sekarang. 27 juta. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau 27 juta tu adalah suhu paling panas, untuk maklumat, segala bentuk pembakaran daripada paling kecil sampai paling besar dekat dunia ni, semuanya adalah hasil daripada tak sampai setitik daripada api neraka dunia. Api neraka. Tak sampai setitik itulah yang berjaya mengakibatkan 27 juta tadi itu terbakar. Sampai suhu utara tu. Yang tak sampai setitik api neraka Allah pinjamkan dekat dunia ni. Untuk dijadikan sebagai sumber bakaran dekat dunia. Tak sampai setitik, itulah yang terkesan, yang berlaku dekat dunia pada hari ini. Wujudnya lava, wujudnya api kat dapur, wujudnya pembakaran matahari, tu yang hadir daripada tak sampai setitik tu tadi. Maka kalau tuan-tuan sekalian tak sampai setitik boleh mengakibatkan paling tinggi 27 juta darjah Celsius, agak-agak tuan-tuan sekalian dekat neraka api sebenar berapa suhu dia? So tak boleh kata suhu dalam neraka 27 juta Celsius, tak boleh. Sebab kita kata itu adalah yang mampu kita capai. So neraka adalah benda yang lebih daripada apa yang kita mampu capai itu tadi. It's more than 27 million darjah Celsius. So kita ni tuan-puan sekalian, semalam, tuan-puan sekalian saya tahu, semalam ke kemari, saya rasa panas betul. Dan semenjak 2 menit ni tuan-puan sekalian panas dia lain macam kan. Saya tuan-puan sekalian pergi ke Putrajaya 2 hari lepas. Di Putrajaya, kereta saya tu tuan-puan sekalian taklah canggih mana, tapi dia boleh detect suhu. Dia boleh detect suhu dekat luar. Suhu kat luar tuan-puan sekalian pada waktu itu mencecah 47-48 darjah Celsius. Panas. Memang panas. Putrajaya pula tu tuan-puan sekalian, kita maklumlah tuan-puan sekalian dia banyak pave, banyak jalan raya, lagilah panas. So, suhu dekat luar masa tu saya buka aircon kat dalam tuan-puan sekalian, suhu kat luar 46-47 darjah Celsius. Panas. Hak tu pun tuan-puan sekalian bila kita keluar tu rasa macam terbakar dah kulit kat luar tuan-puan sekalian. Hak tu pun tak mampu nak tahan lama. Kita tuan-puan sekalian agak-agak lebih daripada tu kita boleh tahan tak?
27 juta tadi tu. So kita api dekat dapur tu puaskan kita menjerit dah, melecur dah tangan kita kalau terkena api kat dapur tu puas sekalian, sentuh benda panas, bayangkan kita kena suhu lebih daripada itu. Tergamak dah masuk neraka. Okey. Masuk sehari boleh? Singgah sehari kat neraka. Okey. Sebab ada orang tu puas sekalian dalam Al-Quran menyebutkan Bani Israel sanggup masuk beberapa hari. Baca dalam surah Al-Baqarah. Dalam surah Al-Baqarah Allah sebut Bani Israel dia buat satu dua dosa. Dia beriman kepada Allah, kepada Nabi Musa dengan kepada Taurat. Dia beriman, dia beramal dengan betul. Cuma ada beberapa benda dalam agama dia rasa macam susah untuk dia buat, dia tinggalkan benda tu. Dalam bahasa lain, dia ambil agama ni suku-suku. Dia ambil agama ni sikit-sikit je. Dia rasa macam benda dia tak boleh buat, dia tinggalkan. Itu Bani Israel. So dia ada tinggalkan kewajipan yang dia rasa macam dia tak boleh nak buat dekat diri dia tuan-tuan sekalian. So apa yang berlaku adalah dia sebut sendiri depan Nabi Musa, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Ayyaman ma'dudat. Dia kata kalau Allah nak masukkan aku dalam neraka disebabkan dosa yang aku buat ni, aku masuk neraka pun ayyaman ma'dudah, masuk berapa hari je pun. Maksudnya dalam kepala Bani Israel, dia rasa okey je masuk neraka beberapa hari. Maksudnya dia seolah-olah macam kata okey je masuk dalam neraka yang suhunya lebih daripada 27 darjah Celsius. 27 darjah Celsius. 27 darjah Celsius sejuk sama sekali. 27 juta darjah Celsius. Maksudnya dia sanggup lah. Tuan-tuan sekalian sanggup? Singgah seminit kat situ. Tak sanggup kita seminit pun tak nak. Saat pun tak nak tuan-tuan sekalian. Tapi ni Bani Israel punya level dahsyat tuan-tuan sekalian. Dia kata okey je. Lepas dah masuk neraka beberapa hari, lepas ni masuk juga syurga. Kan? Lepas dah kena azab beberapa hari, masuk je lah syurga. Kan? Dia kata okey je masuk beberapa hari, lepas ni masuk syurga balik. Itu hati-hati tuan-tuan sekalian. Jangan ada mentaliti sebegitu. Buat je lah dosa ustaz, saya ada iman sebesar biji sawi kan, bukan ke orang yang ada iman sebesar biji sawi ni Allah boleh masukkan dalam syurga lepas dah kena azab. Jangan ada mentaliti sebegitu tuan-tuan sekalian. Kita ni kalau sesaat pun tak nak dah masuk neraka tu. Kalau boleh biarlah kita ni terus direct ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Dan bila mana tuan-tuan sekalian benda ni berlaku, maka Allah pun bagi tahulah hadza ma wa'adar rahman. Inilah yang telah dijanjikan oleh Allah yang Maha Pemurah, wasadaqal mursalun, dan benarlah apa yang telah didakwakan ataupun yang disampaikan oleh rasul-rasul. Okey, baik. Yang lagi menarik tuan-tuan sekalian, kenapa Allah sebut dalam ayat ni ini adalah benda yang telah dijanjikan oleh Ar-Rahman? Kenapa guna Ar-Rahman pada cerita pasal orang yang tengah duk mencelakakan diri sendiri, dapat perkara yang seolah-olah bakal menuju kepada azab yang lebih pedih di neraka? Ni kan cerita pasal azab, orang yang tak suka bakal menerima azab. Tapi kenapa Allah sebut wa'adar Rahman? Allah sebut nama dalam sebutan Allah Ar-Rahman. Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Azab dan Maha Penyayang, kena tak kena? Kena tak tuan-tuan sekalian? Cerita pasal azab, cerita pasal Allah Maha Penyayang, kena tak kena? Macam tak kena kan? Macam kontradik kan? Patutnya bila cerita Allah tu Maha Penyayang, ceritalah pasal orang yang tengah happy nak pergi ke syurga. Kan kena? Ni pasal orang yang macam dah tak tenang, dah tengah duk gelabah sebab bakal masuk neraka. Sebab tu diceritakan siapa yang panggil ni? Kan? Ya wailana man ba'athana min marqadina. Dicelakakan. So kenapa gambaran orang yang bakal ke neraka ditempelkan dengan nama Allah wa'adar Rahman? Kenapa tak sebut je hadza ma wa'adallah? Inilah yang telah Allah janjikan. Tapi kenapa ini adalah apa yang telah Ar-Rahman janjikan? Kenapa Allah sebut Ar-Rahman? Kenapa? Sebab apa? Janji tu berlaku masa dekat mana tuan-tuan sekalian? Janji tu berlaku dekat dunia. Bukan Allah janji masa kau dah mati, kau tahu tak, aku janji lepas ni kau akan berlaku kebangkitan semula tau. Tak. Bukan lepas mereka mati. Janji itu berlaku seawal waktu mereka masih hidup dekat dunia tuan-tuan sekalian. Dan Allah nak bagi tahu segala bentuk panggilan aku dekat dunia yang untuk memanggil kamu percaya kepada hari kiamat ni, semuanya itu adalah panggilan kasih sayang. Bila aku suruh Nabi aku, Rasul aku cerita pasal kiamat dekat kamu, pasal adanya hari kebangkitan semula ni, semua pesan-pesan tu bukan nak menakut-nakutkan kamu. Tapi semua panggilan tu, semua pesan tu adalah pesan dan panggilan kasih sayang. Aku sayang kat kamu dekat dunia dulu. Sebab tu aku bagi Quran, dan dalam Quran tu ada pesan-pesan pasal akhirat, ada pesan pasal kiamat, ada pesan pasal azab, ada pesan pasal syurga. Semua tu bukan sebab aku tak sayang, sebab aku sayang.
Walaupun aku menakut-nakutkan kamu tentang neraka dalam Al-Quran, tapi tujuannya tak lain tak bukan adalah sayang. Bukan sebab aku tak sayang. Aku takutkan kamu sebab aku sayang. Bukan aku nak kamu, aku tak sayang sampai aku nak biarkan kamu masuk neraka begitu saja, tak. Memang sengaja aku wujudkan takut tu supaya kamu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kamu tak nak. So hadza maw'adar rahman. Dekat dunia dulu aku tak terus hukum kamu sebab ada lagi Ar-Rahman, sikap Ar-Rahman. Sifat Ar-Rahman tu kepada kamu. So kau buat dosa ke, kau tak buat dosa, kau buat dosa ke, kau buat maksiat ke, kau masih lagi entitled untuk mendapat Ar-Rahman. Sebab Ar-Rahman ni, sifat Ar-Rahman ni, dia adalah kasih sayang kepada sejagat, kepada manusia secara sejagat. Tak kira Islam ke tak Islam ke, beriman ke tak beriman ke, semua orang entitled untuk mendapat Ar-Rahman. Sebab tu tuan-puan sekalian, pernah tak kita kata, Ustaz, saya tengok Ustaz yang kaya-kaya kat dunia semua orang bukan Islam. Oh, kaya je dia Ustaz. Allah sayang dia lebih ke sampai dia kaya tu sampai berjuta-juta berkepuk-kepuk duit dia? Tak, tuan-puan sekalian. Nak katanya sebab Allah memang betul lah dia tak beriman kepada Allah. Tapi dia tu masih lagi entitled untuk mendapat Ar-Rahman daripada Allah. Sebab sayangnya Allah kepada semua manusia, Allah bagi Ar-Rahman tu kepada semua. Cuma bezanya orang Islam dan orang beriman, tuan-puan sekalian, bila Allah bagi nikmat kat dia, dia jadi orang yang macam mana? Bersyukur kepada Allah. Bersyukur kepada Allah. Itu beza dia. So nampak dah sekarang ni? So bukan kontradik sebenarnya. Dia just Allah nak remindkan dia balik kat dunia dulu, semua tu aku panggil tu sebab aku sayang. Sekarang ni kau nak celaka, kau nak celakakan diri sendiri kan? So benda tu kau kena rasalah sebab kamu yang tak sayang diri kamu sendiri. Aku dah janji dah sebab aku dah tunjukkan yang aku ni sayang kepada kamu. Wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun. Dan kau rasa sekarang ni betul tak apa yang nabi-nabi tu cakap dulu? Dulu bila nabi ni cakap kau kata nabi ni pendusta. Bila nabi ni cakap kau kata nabi ni gila. Bila nabi ni cakap kau cakap dia bawa cerita dongeng. Sebab tuan-puan sekalian betul kan? Bila sebut tentang kiamat ni, tak semua orang mudah percaya kiamat. Sebab apa? Kiamat ni adalah barang tak nampak kan? Benda-benda tak nampak lagi sebab dia ahwalul mustaqbal. Benda yang berlaku pada masa depan. Kita tak tahu pun tuan-puan sekalian. Tak nampak lagi. Kan ada nampak kiamat dah? Tak. Yang kita nampak sekarang ni mungkin tanda-tanda hari kiamat. Tapi kiamat tu sendiri adalah barang yang memang tak nampak lagi. Dan rata-rata manusia tuan-puan sekalian, pada benda yang dia tak nampak, dia susah nak percaya. Betul tak betul? Dia kadang-kadang nak percaya tu, dia kena tengok dulu benda tu depan mata, baru dia percaya benda tu. Selagi tak nampak depan mata tuan-puan sekalian, dia tak percaya. Dia tak percaya tuan-puan sekalian selagi tak nampak depan mata. Kan? Contoh jam. Kawan kita kata, ada jam ni, jangan lalu jalan ni. Tapi tuan-puan sekalian tak dengar. Kita lalu juga jalan jam tu. Dah tengok jam tuan-puan sekalian, baru kita tengok, betul lah kawan aku cakap tadi. Betul tak? So, kawan kita cakap, sebab dia mungkin selalu menipu ke, selalu gurau ke tuan-puan sekalian, tak percaya cakap dia. Bila kawan kita cakap benda betul, kita percaya tuan-puan sekalian. Bila nampak jam depan mata, betul lah jam, baru percaya. Sebab dah nampak jam tu. Dah nampak jam tu. Jadi tuan-puan sekalian, begitulah keadaannya tuan-puan sekalian. Bila Nabi duk sampai ke tentang hari kiamat, orang tak percaya, salah satu faktornya adalah sebab kiamat adalah benda yang tak nampak. Tapi lebihnya orang beriman tuan-puan sekalian, disebutkan dalam surah Al-Baqarah, orang yang berjaya, orang yang beriman yang berjaya adalah alladzina yu'minuna bil ghaib. Dia boleh beriman walaupun pada perkara-perkara yang dia tak nampak. Yu'minuna bil ghaib. So itulah dia. Macam kita sekarang ni percaya pada Tuhan, percaya tak pada Allah? Percaya. Beriman tak kepada Allah? Beriman. Sebab apa? Sebab kita boleh beriman kepada Allah walaupun tak nampak Allah secara zat. Tapi kita yakin tak Allah wujud? Kita yakin Allah wujud. Samalah macam malaikat, semacam hari kiamat. Kita beriman, kita percaya. Tetapi walaupun tak nampak, kita boleh beriman. Itulah tanda orang beriman yang muflih. Muflihun. Bukan muflis. Muflihun. Yang muflihun ni maksudnya orang-orang yang berjaya. Okay? Wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Tuan-tuan sekalian, saya pernah kongsi tak? Tadi saya terlupa satu poin tentang Ar-Rahman tadi. Macam mana kita nak explain kepada orang yang bila Allah takut-takutkan kita tentang neraka, itu tanda Allah sayang. How to prove to people? So, macam kita kat dunia sekarang ni, bila kita jumpa ada orang yang suka menakut-nakutkan kita, kita nampak orang tu sayang kat kita ke tak sayang kat kita? Orang kat dunia. Dia suka takut-takut kita dengan hantu ke, dengan benda-benda ancaman-ancaman yang menakutkan ke.
So kita nampak orang sebegitu sayang kat kita ke tak sayang kat kita? Kalau kat dunia, kalau kat dunia. Contohlah kita kecil-kecil dulu. Kan nak pergi toilet kat luar pula. Tiba-tiba datang pula balik kampung tuan-puan sekalian, toilet kat luar lagi. Pakcik-pakcik pula suka menyakat kita masa kecil dulu tuan-puan sekalian. Nanti pergi toilet kat belakang tu sorang-sorang nanti dengar bunyi. Dia menyakat kita tuan-puan sekalian. Nanti tiba-tiba akan ada orang pukul pintu tom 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 tom. Dia menakut-nakutkan kita tuan-puan sekalian. So kita sebalaku budak yang dengar pakcik menakut-nakutkan kita nak pergi toilet tuan-puan sekalian, dah nak buat hajat besar. Tak tahan. Kita pergi juga ni. So kita nampak pakcik kita tu sayang kita ke tak sayang kita? Bila dia menakut-nakutkan kita, tak sayang. Kalau sayang takkan cerita benda tu. Kalau sayang macam mana? Tak apa, biar pakcik temankan. Itu sayang. Itu sayang. Tapi kalau suka jenis menakut-nakutkan atau puaskan suka menyakat, kita tak nampak sayang tu. Kan? Tapi macam mana kita nak buktikan kepada orang beriman ke tak beriman ke? Bila Allah cerita pasal neraka, menakut-nakutkan kita tentang neraka dalam Al-Quran, itu tanda Allah sayang. Macam mana kita nak buktikan? Kita nak buktikan. Okay? Saya tambahkan lagi rencang untuk tuan-puan sekalian mengerahkan fikiran. Tuan-puan sekalian di online ke, di sini ke, cuba fikir dengan kritikal sikit. Saya tambah lagi. Dalam surah Ar-Rahman, surah yang ke-55 ke-56 dalam Al-Quran. Surah Ar-Rahman biasa baca kan? Surah Ar-Rahman kan? Dalam surah Ar-Rahman, iaitu surah yang berkaitan dengan kasih sayang, kita expect, surah Ar-Rahman, mesti cerita ni mesti cerita pasal Allah tu sayang. Kan? Allah belai, Allah sayang, Allah belai. Dan kita baca surah Ar-Rahman awal-awal tu memang nampak seolah-olah macam Allah belai, Allah sayang. Allah cipta tu, Allah cipta ni, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Banyak kali 33 kali diulang. Banyak kali tuan-puan sekalian fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban 33 kali dalam surah Ar-Rahman. Tiba-tiba tuan-puan sekalian kita pun nampak semuanya indah-indah belaka. Nampaklah Ar-Rahman tu. Tiba-tiba dalam surah kasih sayang ada cerita pasal neraka. Tak di masa awal-awal surah nampak betul lah ni surah Ar-Rahman. Nampaklah kaitan surah kasih sayang tu dengan apa yang diceritakan. Penciptaan tu ini dan sebagainya. Tiba-tiba ada cerita pasal neraka dalam surah kasih sayang. Macam mana nak explain tu? Macam mana nak explain? Dan Allah sebut tentang neraka dalam surah Ar-Rahman ni dahsyat betul tuan-tuan sekalian. Allah kata malaikat nanti akan seret manusia ke neraka tu dengan memegang dua anggota. Bin nawasi. Yang pertama Allah sebut dalam surah Ar-Rahman, manusia yang masuk neraka ni diseret oleh malaikat dengan dipegang an-nawasi. Nawasi ni apa? Ubun-ubun. Tapi pegang ubun-ubun saja ke tuan-puan sekalian disebutkan surah Ar-Rahman? Tak. Bin nawasi wal aqdam. Pertama dipegang ubun-ubun dan disekalikan ubun-ubun itu dengan anggota kedua iaitulah aqdam, kaki. Boleh imagine tak macam mana kaki dengan ubun-ubun disekalikan tuan-puan sekalian pegang? Pegang ubun-ubun, pegang kaki sekali. Macam mana agak-agak disekalikan pegang kaki dengan ubun-ubun. Boleh bayang? Kita ni tuan-puan sekalian kalau ahli gym kita kata ustaz untunglah kalau kata yang fleksibel kan. Dia bekas gimnastik ke, dia masuk neraka nak dilipat dua tu senang kan, dia fleksibel. Kita ni ustaz tak fleksibel mana ustaz? Macam mana ni? Tak, kata Hamka tuan-puan sekalian, Hamka tak salah saya, Allah takkan satukan kedua-dua anggota ini daripada arah yang mudah untuk disatukan. Kalau disatukan daripada arah depan itu mudah, maka Allah akan satukan daripada arah belakang. Sebab Allah akan satukan daripada arah yang tidak senang untuk disatukan kedua-dua anggota ini. So lipat arah depan mungkin senang kan? Tapi Allah mungkin lipat daripada arah yang susah untuk disatukan kedua-dua anggota. Mungkin belakang, mungkin kanan, mungkin kiri, wallahu a'lam. Tapi idenya adalah Allah akan satukan daripada arah yang susah untuk disatukan. So takutlah tuan-tuan bila kita dengar ayat ni. Takut. Tapi surah ni surah apa? Ar-Rahman. Tak kena ni, tak kena ni. Ni menakutkan level tahap dahsyat ni. Berpeluh juga kita baca ayat ni. Scary ya. Bin nawasi wal aqdam pula tu. Okay, baik. So tuan-tuan sekalian, macam mana kita nak buktikan? Dalam surah yang sama, surah Ar-Rahman, lepas Allah cerita saja tentang neraka, tahu tak apa kesimpulan pada cerita neraka tu dalam surah Ar-Rahman? Apa kesimpulan dia? Kesimpulannya Allah bagi tahu, okey, kamu takut tak apa yang aku cerita tadi? Pegang ubun, pegang kaki, daripada disatukan daripada arah yang tak mudah untuk disatukan. Takut tak dengar? So kalau kamu takut, congratulations to you. Tiba-tiba
Allah seolah-olah nak bagi tahu kepada manusia, bila aku dah cerita benda yang menakutkan ni dan kamu dah rasa takut tu, congratulations, tahniah. Kenapa tahniah? Sebab ayat lepas tu Allah sebut waliman khafa. Siapa yang takut lepas aku duk cerita pasal benda ni, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Aku akan sediakan tempat kediaman daripada 2 syurga untuk dia. So sebenarnya nampak dah sayang Allah kat mana sekarang tuan-tuan sekalian? Dah nampak dah sekarang? Mana sayang Allah? Sayang Allah bila Allah takutkan kita tentang neraka dan kita rasa takut, balasannya adalah kau dah takut kan? Syurga untuk kamu. Congratulations. So berjayalah tujuan Allah menakutkan tu sebab memang Allah nak suruh kita rasa takut. So takut tu adalah syarat untuk Allah kata aku akan sediakan tempat kediaman untuk kamu dekat dalam syurga nanti. So itulah tanda Allah sayang. Macam pak cik yang menakutkan kita nak pergi toilet tadi tuan-puan sekalian, dia takutkan kita, kesudahannya apa tuan-puan sekalian? Kita dah menahan kita punya sakit perut tadi tu. Menahan hajat kita sebab takutkan punya pasal. Cari hak tu nak pergi teman tak nak teman. Suruh pak cik yang menyakat tadi pergi teman tak nak teman tuan-puan sekalian. Kita pun akhirnya berkesudahan dengan apa? Tahan tak pergi toilet. Tunggu waktu siang sanggup tuan-puan sekalian. Tak pergi sebab takut punya pasal. So sengsara kita disebabkan kita ditakut-takutkan tadi. Adapun Allah bila takutkan kita tuan-puan sekalian, dia tak berakhir dengan kesengsaraan. Dia berakhir dengan apa? Ganjaran syurga untuk kamu. Berbaloi tak takut tu sekarang. So itulah tanda takut-takutkan Allah punya versi tu adalah takut-takut untuk memberikan kita kebaikan dan tanda Allah sayang. Dah faham dah sekarang? So jangan kata Allah ni apa Allah ni, takut-takutkan saya pula. Tak sayang ke saya? Bukan. Versi Allah menakut-nakutkan adalah untuk menyelamatkan, untuk memberikan ganjaran, bukan untuk menyengsarakan. Okey, boleh faham tak? Okey, sebab itu sekali lagi saya nak tegaskan, sebab itulah Allah again stresskan dalam ayat 52 ni, wa'adar rahman. Inilah yang telah dijanjikan oleh Ar-Rahman. Sebab segala benda aku buat kat dunia, tentang neraka ke, tentang kiamat ke, tentang kedahsyatan semua benda ni ke, tentang azab ke, semua tu tujuannya sebab aku sayang kat kamu, sebab aku nak suruh kau rasa takut dan kamu akan mula beriman dan aku akan bagi syurga kepada kamu. Tapi kamu endahkan. Kamu endahkan semuanya sekali. Maka apa yang berbaki? Tak ada apa yang berbaki lagi dah. Rasalah benda yang kamu dustakan dekat dunia satu ketika dahulu. Lalu Allah pun sebut ayat ke-53, in kanat illa sayhatan, sekali lagi, sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina mudarun. Dia again dia macam menjelaskan apa yang berlaku pada sangkakala yang kedua. Sayhatan wahidatan dalam ayat ke-53 ni tuan-puan sekalian, dia merujuk kepada apa? Sangkakala yang kedua. Tapi kenapa dia disebutkan sayhah wahidah? Sebab sifat bagi sangkakala yang kedua. Hanyalah dengan berlakunya satu pekikan sahaja, satu letusan suara sahaja, maka dengan serta-merta mereka dihimpunkan ke tempat perbicaraan kami, semuanya dibawa hadir untuk menerima balasan. Saya dah cerita dah sikit-sikit tadi tuan-puan sekalian tentang ayat ni. Tapi bila Allah kata fa idahum jami'ul ladaina mudarun, so yang ni saya kata tadi tuan-puan sekalian, sekali panggil semua datang tu. Allah kata jami', semua sekali datang. Muhdarun. Kalau tadi tuan-puan sekalian yang silun kan? Yang silun tadi Allah kata yang silun. Yang silun ni seolah-olah macam binatang ternak. Kita boleh umpamakan macam peribahasa Melayu tadi, bagai lembu dicucuk hidung. Dia datang juga. Dia tak ada nak melawan pada waktu itu. Tapi bila Allah kata muhdarun tuan-puan sekalian, tadi idenya adalah datang. Tapi datang tu nak menghadap siapa? So bila Allah kata datang menghadap siapa tu, ayat 53 bagi tahu muhdarun. Dia akan hadir datang menghadap kami. Kami itu siapa? Allah lah. Datang hadir untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala untuk menerima balasan. Kalau yang silun tadi lebih kepada ikut je, datang saja, tapi datang menghadap siapa dibawa dalam ayat 53. Ladaina muhdar. Okay. So ladaina ataupun sekalian bermaksud, ada dua maksud lah. Yang pertama adalah ladaina tu sisi. Okay. Adapun hadapan ataupun sekalian, dia merujuk kepada, adapun ladaina juga merujuk kepada hadapan. So dia tidak sekadar merujuk kepada sisi, dia juga merujuk kepada hadapan. Tapi idenya adalah kedua-dua idea ini merujuk kepada dekat. Kedua-dua perkara ini merujuk kepada dekatnya perkara itu. So Allah kata bila semua Allah panggil ni,
dia akan dah dibawa hadir dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa tuan-tuan sekalian? Semua memang di bawah pengawasan Allah pada waktu itu. Hadir rapat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi nanti kita akan tengoklah tuan-tuan sekalian, orang yang beriman datang menghadap Allah ni macam mana keadaan dia. Orang yang tak beriman datang menghadap Allah macam mana keadaan dia. Kalau kita baca juzuk Amma, Allah dah sebut orang-orang yang beriman dia datang menghadap Allah dengan wajah macam mana? Wujuhu yawma idzin na'imah li sa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah. Macam mana wajah orang-orang yang beriman dia datang menghadap Allah? Wujuhi, wajah mereka yauma idzin, pada hari itu na'imah, berseri-seri. Glowing tuan sekalian, berseri-seri wajah. Kan dia macam kalau kita seri pengantin, seri pengantin apa, seri apa lagi? Seri ibu mengandung, macam-macam seri dia. Seri ibu mengandung, seri pengantin, wajah mereka berseri-seri. Tu wujuh yauma idzin na'im. Tapi ada pun tuan-tuan orang-orang yang tak beriman kepada Allah, bila datang hadir menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, wajah mereka macam mana? Wujuhun yawma macam mana? Hal ataka hadithul ghashiyah wujuhun yawma idzin khashi'ah. Mereka akan datang dengan wajah ketakutan, khashi'ah. Amilatun nasibah. Wajah mereka kusam, wajah mereka dalam keadaan yang sangat takut. Gerak-geri mereka nampak tanda serba-serbi tak kena tuan-puan sekalian. Itulah amilatun nasibah. So nak kata tuan-puan sekalian, biasa kan tuan-puan sekalian bila orang buat salah mestilah dia takut. Kan? Dan bila ketakutan tu telah menyelubungi hatinya tuan-puan sekalian, kadang-kadang terpancar juga dekat wajah. Betul tak? Tuan-puan sekalian ada pernah sampai tak dekat airport London? Ada tak rasanya pernah sampai dekat airport London? Tak pernah. Ada yang sampai? Pernah sampai? Puan? Puan pernah sampai puan? Pernah? Airport London kan? Kalau puan duduk dekat airport London, suami puan ada pernah ikut sekali? Dekat? Tak ikut? Dekat airport London tuan-puan sekalian, tak silap saya, sahabat saya pernah pergi, dia kongsikan pengalaman. Saya tak pernah sampai pun. Dia kongsikan pengalaman. Kalau lelaki khususnya dia ada janggut ni, dia kena tanya lebih sikit dekat immigration. Ni, yang ada janggut ni. Yang ada janggut. So kalau kita kan tuan-puan sekalian, kalau kita nak pergi melancong, kalau kat London khususnya tuan-puan sekalian, dia akan tanya ni, kenapa? Kenapa ada janggut? Kenapa simpan janggut? Tuan-puan sekalian. So dia akan tanya, kita kan cakap lah sebab memang saya simpan dan sebagainya, memang my fashion dan sebagainya. Kita boleh beritahu lah. Dan tuan-puan sekalian, dia akan panjangkan sembang sikit dengan orang yang ada janggut ni. Dia akan tanya macam-macam, kenapa datang sini kan? So tuan-puan sekalian, dia tanya soalan tu, dia tanya bukanlah untuk macam soal siasat sangat, tapi sekadar nak memanjangkan sembang. Dia akan tanya soalan-soalan yang macam merangkapkan kita tuan-puan sekalian. Dia akan tanya kenapa datang sini, so kita akan cakap lah kita nak melancong kan tuan-puan sekalian kan? Tapi sebenarnya bukan dia yang menilai kita tuan-puan sekalian masa kita jawab tu. Yang menilai kita adalah ada kamera yang sedang fokus kepada mata kita waktu itu. Tuan-puan sekalian perasan tak ada kamera yang fokus pada waktu itu? Sahabat saya kata memang masa tu dia bicara tu, yang duk menjaga tu relax je tanya soalan tuan-puan sekalian. Tapi yang menilai kita untuk paskan untuk orang tu bagi kita punya pasport adalah kamera tu. Dia akan ada satu panggilan daripada kamera, bukanlah kamera tu. Akan ada satulah suara daripada belakang. Yang kalau dia sahkan untuk lepaskan, lepas awal. So kamera tu rupa-rupanya tuan-puan sekalian adalah kamera untuk detect eye contact. Sebab tuan-puan sekalian kepercayaan mereka adalah kalau orang tu tipu, kita boleh baca melalui bahasa mata. Sebab tu CSI, tuan-puan sekalian tengok CSI tak? CSI dengan FBI punya cerita tu kan? Kerana cerita CSI tu kan ada cerita pasal dia nak tanya soal siasat tu kan? Antara benda yang dia observe adalah eye contact. Mata tu. Sebab mata boleh detect tipu katanya. Dan tuan-puan sekalian, kepercayaan sebegini bukan berlaku zaman sekarang je tau. Orang baca eye contact. Dalam surah Yusuf pun dah ada cerita pasal benda ni. Bila abang-abang Yusuf buat salah, lemparkan adiknya dalam telaga tuan-puan sekalian, dan dia dah buat satu penipuan, dia kata, okey, kita balik nanti jangan cerita kita lempar dalam telaga. Kita bagi tahu ke ayah kita, adik kita telah dimakan oleh serigala. So dia penipu tak? Dia menipu tuan-puan sekalian. Dan tuan-puan sekalian, untuk nak menjadikan penipuan ini perfect lie, penipuan yang sempurna, dia memilih waktu yang sangat tepat untuk nak balik bagi tahu ke ayah pasal penipuan. Dia tak akan cerita, dia tak akan balik dalam keadaan cerah tuan-puan sekalian. Allah sebut waktu dia balik bagi tahu ke ayah, waja'u aba'uhum isya' ayyabku.
Dia datang pada ayahnya Nabi Yaqub pada waktu apa? Pada waktu Isyak, tuan-puan sekalian. Allah sebut pada waktu apa abang-abang Yusuf datang kepada Nabi Yaqub nak bagi tahu cerita ni. Waktu apa? Waktu Isyak. So Isyak kan ada dua maksud. Isyak seperti mana kita faham waktu malam tu. Yang kedua adalah Isyak juga difahami dalam maksud apa? Dalam maksud senja. Senja, waktu senja. Kenapa abang-abang Yusuf dia pilih waktu senja untuk datang menghadap ayah? Kenapa? Sebab dia nak berlakon menangis di depan ayah sekarang ni, tuan-puan sekalian. Dia nak berlakon menangis. Ya bekun tu maksudnya menangis. So bila waktu senja, tuan-puan sekalian, dia pula duduk berlawanan dengan matahari. Tuan-puan sekalian tahu tak? Contoh macam kalau kita belakang kita matahari, kita tu berlawanan dengan matahari. Kalau ada orang kat depan kita tengok kita, tuan-puan sekalian, dengan belakang tu matahari, dia jadi macam wajah kita tu gelap. Dia jadi tak clear. Sebab tu tuan-puan sekalian, kalau nak ambil gambar, tak boleh ambil gambar tu belakang tu matahari. Sebab kalau kita ambil gambar belakang matahari, apa yang berlaku tuan-puan sekalian? Wajah tu jadi macam lembaga hitam, tuan-puan sekalian. Tak nampak siapa. So tujuan dipilih waktu Isyak, senja ataupun malam tu adalah tujuannya apa? Supaya ayah kita nanti tak nampak mata kita, tak nampak riak wajah kita. So abang-abang dia ni pun cerdik tuan-puan sekalian. Nak buat crime, nak buat jenayah, dia nak jadikan perfect crime tu, kita kena cerita kat ayah kita ni, kita kena pilih masa yang betul. Kita nak berlakon menangis ni. Kalau kita pergi jumpa waktu siang, susah. Ayah kita nampak kita ni berlakon menangis ni. So kita kena pilih waktu yang ayah kita tak nampak sangat muka kita. So kita berlakon menangis nanti pun, kita just kuatkan suara sikit, jadilah lakonan tu. Faham tak? So nak kata tuan-puan sekalian, memang tak dapat dinafikan bila ada orang something yang tak baik ada kat dalam hati dia, khususnya benda-benda yang salah dia buat tuan-puan sekalian, dia akan terpancar juga dekat mata ke dekat riak wajah. Masa Allah panggil menghadap kat mahsyar tuan-puan sekalian, pada waktu ni Allah tak reveal lagi pada waktu itu kepada hamba dia apa dia buat kat dunia. Dia dapat syurga ke neraka ke, buku amalan dia berat dengan keburukan ke kebaikan, dia tak reveal lagi pada waktu tu. Tapi itulah tuan-puan sekalian, orang yang buat salah memang dia akan ada that kind of feeling, sampai feeling tu terpancar kat muka dia. Faham tak? Dia rasa dia buat salah tu sampai terpancar dekat muka dia, tuan-puan sekalian. Sebab tu nak Allah kata wujuhi yauma idzin khashi'ah. Wajah orang tak beriman sebab dia tahu dia ada buat salah, wajah dia auto bertukar jadi ketakutan. Kan? Contoh kan, kita tahu dah anak kita hari ni mesti bawa balik kertas peperiksaan, result kertas peperiksaan. Kan? Sebab cikgu dah bagi tahu dah, esok saya akan bagi markah peperiksaan anak puan. So esok puan kena tanyalah anak puan dapat markah berapa. So bila anak kita, tuan-puan sekalian, balik wajahnya tiba-tiba elakkan eye contact dengan kita. Dia dapat result tadi, tapi balik elakkan eye contact, wajah pun tak nampak berseri, tak nampak ceria, tuan-puan sekalian. Rasa-rasa tuan-puan sekalian dah ada feeling dah apa yang anak kita dapat pada waktu itu. Ada feeling kan? Sebab kegusaran dalam hati dia akan terpancar juga dekat wajah. Dia terpancar dekat wajah. So bila Allah kata ladaina, lagi-lagilah tuan-puan sekalian gementar kegusaran kat hati itu lagilah kuat berlaku. So Allah kata bawa dihadapkan ke depan Allah, di sisi Allah, dekat sungguh. Dengan orang kita buat salah, tuan-puan sekalian, kita nak makin menjauh ke makin dekat? Kalau kita ada buat salah dengan orang tu, kita nak makin dekat dengan orang kita buat salah tu ke, ataupun kita makin nak menjauh daripada orang kita buat salah? Kalau kita, tuan-puan sekalian, ada peluang untuk mengelak jumpa dia, kita nak buat benda tu kan? Kan? Tapi sekarang ni Allah kata bila Allah bangkitkan kembali, mereka akan datang di sisi Allah, dekat dengan Allah. Dengan kita, dengan entiti yang kita buat salah tu, manusia akan dekat dengan entiti yang dia buat salah tu, dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka lagi gusarlah hati tu, tuan-puan sekalian. Makin terpancarlah ketakutan yang ada kat wajah tu. So hati-hati, tuan-puan sekalian. Jadi tuan-puan sekalian, dekat dunia ni kita kena bukan kata tak boleh buat salah langsung, sebab kita semua akan still buat salah. So idenya adalah minimizekan kesalahan. Jadilah orang-orang yang cuba sedaya mungkin untuk nak mengelakkan kita buat salah. Walaupun kita memang akan buat salah, tetapi kita cuba sedaya mungkin untuk elakkan buat salah. Itulah antara ciri-ciri orang bertakwa. Kata Sayyidina Umar, tuan-puan sekalian, orang bertakwa ni macam mana? Orang bertakwa ni level hati-hati dia ibarat berjalan di waktu malam dekat satu kawasan yang berduri. Malam kan gelap gelita tak nampak. So bila malam gelap gelita lalu kawasan berduri, tuan-puan sekalian nak lalu macam tu saja ke, tuan-puan sekalian? Redah macam tu saja ke? Tak.
So mestilah pada waktu malam tak nampak mana tuan-puan sekalian, kita jalan kat tempat berduri itu berhati-hati. Sebab simple mistake, slight of mistake akan menyebabkan kita terluka, terpicak duri. Samalah dalam sifat orang bertakwa berhidup kat dunia ni. Slight kesilapan tuan-puan sekalian akan ada kesan yang buruk. Akan ada kesan yang buruk. So hidup kat dunia kena ada hati-hati. Jangan sampai kita rasa macam, alah buat salah tak apalah, buat lagi. Tak. Kita tak boleh tahu macam tu. Kita just kena ada sense of nak kena ada waspada daripada buat salah. Kena ada hati-hati daripada melakukan kesalahan. Boleh So tuan-puan sekalian dah pukul berapa tadi? 10.30 atau 4. So tuan-puan sekalian, kita berhenti sampai 53 dulu. So idea kat sini tuan-puan sekalian, hari ni kita banyak berbicara tentang hari kiamat lah. So kita berbicara tentang sekali yang pertama, apa idea dia, sekali yang kedua, apa idea dia. Kita cerita pasal Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan, ada sekali yang kedua, mereka akan datang seperti binatang ternak. Dan kita cerita pasal Allah, ada orang yang mencelakakan dirinya sebab panggilan daripada Allah. Sebab dia tahu dah azab kubur nak dibandingkan dengan azab neraka. Neraka tu lagi sakit, lagi perit, lagi seksa. So bagi dia orang tidur dah tu dekat azab kubur tu tuan-puan sekalian. Tapi Allah kata tuan-puan sekalian, puncanya ni sebab apa? Sebab dekat dunia dulu mereka mengabaikan pesan-pesan kasih sayang daripada Allah dan mendustakan apa yang Rasul-Rasul sampaikan. Dan Allah kata sangkala yang kedua ni, bila mana Allah panggil, mereka akan datang kepada Allah, dan bila bawa hadir kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni, Allah bawa hadir dalam situasi yang sangat dekat. Bayangkan kita sangat dekat dengan orang, dengan entiti yang kita lakukan kesalahan kepada dia. Macam mana perasaan pada waktu itu? Mudah-mudahan bila Allah bawa kita kembali pada Allah, panggil kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, kita bukan orang yang gusar, kita adalah orang-orang yang tenang insya-Allah, lalu wajah kita naimah. Wajah kita berseri-seri insya-Allah. So tuan-puan sekalian, wallahu a'lam bissawab. Tidak ada lain tuan-puan sekalian cerita pasal kiamat ni. Tujuan dia tidak lain adalah untuk kita rasa takut tentang kedahsyatan hari itu. So bila kita ada ketakutan kedahsyatan hari itu, mudah-mudahan takut itulah menjadi asbab untuk Allah sebut, Allah masukkan kita dalam golongan liman khafa maqama rabbih jannatan. Bila ada takut pada Allah disebabkan benda-benda yang Allah takutkan dalam Al-Quran, maka Allah akan sertakan, masukkan kita dalam list orang-orang yang mendapat kediaman dekat dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Itu puaskan, jangan rasa bersalah bila rasa takut. Itu dia. Okay? So bila dalam Quran, bila kita baca ayat Allah SWT ni, kalau kita rasa takut, jangan rasa bersalah. Feel happy sebab Allah always bagi tahu, kau takut, congratulations, syurga untuk kau. Okay, boleh So Allah a'lam bissawab. Tuan-puan sekalian, terima kasih semua atas kehadiran, sama ada di online ataupun di fizikal di sini. Terima kasih atas kehadiran semua. Mudah-mudahan tuan-puan sekalian ada kebaikan, manfaat daripada perkongsian pada hari ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh kuliah kita pada hari ini dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.